Lambe, lambe! Minyak sera lambe! Kotaku kremen! Lambe! Ya nak nampak pun. Center pun ya nak nampak. Ya, ini tak lah. Tapi nak tak lah. Mau dibilangan bos. Sudah dibilangin. Kanan ambil bang, kanan ambil bang, jalan kanan ambil tadi bang. Kanan Berapa? Ke bawah dah ganja, Bang. Lah. Orang bangsa lah ganja, bangsa. Kau ni. Bangsa saja lewat dulu. Bisa. Tak, ganja lah. Bisa ni, ada rem, Bang? Jangan ada rem. Ada rem, Bang? Belum, tadi, Bang. Alah, pulang dari teh. Licin mana tadi? Ya, Abang tu letakkan, berada di, Bang. Tak teh dong eh, jumpa.
Tapi ambil dah. Anda. Tahu dah, tunggu lah. Kuasalah minyak lah. Kuian. Kapal dah licin. Minyak saya. Padu. Coba saya. Kapal masih mesti air ini lah. Cepat. Kapal dua lagi. Tarik siapa, Bang?